Ayo, belajar mengenal huruf alfabet beserta contohnya. A. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Hiu. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kodok. L. Lebah. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Onta. P. Panda. Q. Kori. R. Rubah. S.
Sapi. T. Tupai. U. Ular. V. Vas bunga. W. Wallet. X. Silopon. Y. Yuyu. Z. Zebra.